Seorang lelaki ditemukan rentung akibat kereta dipandunya terbakar selepas terbabas di kilometer 23.5 Jalan Cangkat Jong Bidor dekat Kampung Air Hitam Perak malam tadi. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat BBP Teluk Intan Mohd Ismail Mohd Yunus berkata, anggota bomba dikejarkan ke lokasi kejadian sebaik pihaknya menerima panggilan kecemasan pada 9.29 minit malam. Sebaik jentera tiba, didapati seorang lelaki berada di dalam sebuah kereta terbalik sedang terbakar 80% di bahu jalan arah Bidor menghala Teluk Intan. Operasi memadamkan kebakaran terkawal pada 10 malam dengan bantuan pasukan bomba sukarela PBS Batu 12. Mangsa bagaimanapun disahkan meninggal dunia di lokasi. Mayat mangsa kemudian diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan lanjut.